saya daripada Bina akan berkongsi tentang makanan manis dan kesannya kepada kulit. Tajuk ini dipilih disebab bersempena dengan PKP yang kita banyak sangat kita tendency to snacking with the high food, yang mana bila saya kita dapat complain pesakit yang datang katakan bila PKP ni masalah jerawat ni bertambah terus, walaupun skincare dan juga treatment dan tapi still lagi masalah. Jerawat ataupun skin breakout lah. Sebabkan suara Christina Aguilera ni. Okay, dah slow dah. Thank you Musli, my die hard fan. Live ni juga akan saya share, kita record dan share dalam dah akan di-sharekan dekat ni lah, dekat IG. Okay, hi Musli. Ya, makanan manis Dr. Manis, terima kasih. Okay. Dan kita makanan manis ni selalu kita kaitkan dengan gula, tetapi ramai yang tidak menyedari makanan yang tidak manis pun ada gula je sendiri. So kita panggil hidden sugar dengan what we call that obvious sugar lah. Kalau boleh Muslim boleh share, siapa yang ikut siapa yang join this live boleh share, boleh say hi. Okay, siapa tak sempat nak share dekat ni kita share je lah, kita share. Oh, dia share dekat group je. Okay. Anda boleh share dan boleh say hi lah kepada saya. Okay. Kita start dengan apa itu makanan manis. Makanan manis adalah makanan yang tinggi gula. Akan tetapi ada juga makanan yang tidak manis, juga ada mengandungi banyak gula, hidden sugar. Obvious sugar dengan hidden sugar. So ini yang kita nak kenal. So bila kita kata dah try, bila doktor kata bila dah cuba kurangkan makanan manis, saya dah kurangkan makanan manis tapi tetap naik, itu mungkin kemungkinan ada makanan hidden sugar yang kita makan tanpa kita sadari. So siapa boleh jawab organ apa yang paling penting dalam pengawalan sugar, dalam pengawalan gula? Yes, kalau boleh type dekat komen. Kita akan bagi hadiah. Hadiah dia adalah all natural. This is bukan repellent lah. We call that patch. Kalau biasanya bagi kat budak-budak lah sebab dia comel kan. So biasanya kita akan bagi budak-budak. Biasanya bila dia kena gigit nyamuk, bila kena gigit nyamuk lah, basically bila serangga, kita letak patch ni. Patch ni ada gambar cute puka. There is it. Dia ada 6. So siapa boleh jawab soalan yang saya tanya tadi, boleh type dekat bahagian ruangan komen. So dia ada 6, 3, 4, 5, 6. Di mana kalau ada orang besar pun boleh lah. Kanak-kanak kalau dia terkena gigitan nyamuk atau gigitan apa-apa serangga, kita boleh letak. This is all natural, tak ada allergic ke apa. So you just letak je, patch dia akan reduce. So kita boleh mengurangkan kanak-kanak menggaru. Bila menggaru ni dia boleh menyebabkan lebih lagi masalah berbanding dengan gigitan tu sendirilah. Okay, so dia tak bagus untuk kulit lah menggaru ni. Okay. So, siapa jawab boleh type dekat komen dan dapatkan hadiah Puka Natural Patch. Alright.
So soalan dia, apakah organ yang paling penting dalam pengawalan gula? Boleh type je ya. So kita start sebab live ni hanya dalam masa 30 minit. Makanan manis. Okey. Apakah tujuan apakah kita kata kaitan makanan manis dengan keadaan kulit? Apa yang menyebabkan makanan bergula kesannya kepada kulit anda? So pertama, kajian menunjukkan rakyat Malaysia memakan gula sebanyak 17 sudu yang lebihan daripada yang disarankan, iaitu bila 17 sudu gula berlebihan sehari bila dalam makanan seharian. Ini tak termasuk dengan recommended sugar. Okey. Okey, soal jawapan tadi apa soalan dia? Jawapan dia kulit. Bukan Hani, bukan. Apakah anggota yang paling penting dalam pengawalan gula? Ya, siapa dapat betul jawapan, dia boleh dapat hadiah Pucariel Summer Patch ni. Okay, patch untuk budak-budak. Muda pun, orang besar pun boleh lah. Okay, this patch bila kena gigit serangga. So basically, bila kajian menunjukkan rakyat Malaysia mengkonsum gula sebanyak 17 sudu gula berlebihan daripada yang disarankan. Jadi kita tahu makanan yang kita ambil setiap hari ni memang mengandungi not only obvious gula tetapi juga hidden sugar. Contohnya makanan yang tak manis, yang tinggi gula, sebagai contoh adalah kecap ataupun sos tomato atau sos cili. Yes, that one is very high in sugar tetapi rasa dia tak manis. Ramai juga orang cakap makanan manis ni boleh menyebabkan masalah kesihatan seperti kardiovaskular, jantung, obesiti, diabetes, tetapi ramai yang tidak mengkaitkan dengan masalah kulit. So soalan dah jawab belum? Salah ni. Okey, ya. Bukan. So apa anggota yang paling penting dalam pengawalan syugar? So jawapannya adalah pankreas. Okey, apabila kita makan makanan yang bergula, badan kita akan menghasilkan insulin. Insulin ini dihasilkan oleh siapa? Dihasilkan oleh pankreas. Pankreas ni adalah di bahagian bawah kiri belakang perut, di mana dia ada beta cell dengan alpha cell. Beta cell ni menghasilkan insulin. Bila pemakanan dia seperti kunci lah. Bila ada makanan kita, contohnya kita makan nasi, dia tukarkan kepada gula. Insulin akan dihasilkan untuk dijadikan dia sebagai kunci untuk gula pergi ke bahagian badan, sel-sel badan seperti otak, otak tak perlukan, muscle, liver. So benda ni sekiranya gula tu terlalu tinggi, so insulin yang dihasilkan akan tinggi. So bila insulin dihasilkan adalah tinggi, pancreas sometimes mengalami kita panggil dia exhausted lah, letih. So that's why itu yang you akan develop kekurangan insulin dan menyebabkan you mendapat penyakit kencing manis, iaitu diabetes. Okay, dan makanan yang banyak gula tak termasuk tidak sahaja tertakluk limited only to the sugary things, kita kata sugary food seperti sugary drinks, dessert, tetapi juga makanan proses. Makanan proses juga tinggi sugar kerana ia adalah salah satu aditif ataupun pengawet untuk makanan proses. Okay. Dan sugar yang obvious ini, apa yang menyebabkan kulit jadi teruk bila gula tertinggi? Okey, pertama, gula menghasilkan inflamasi kepada badan. Okey, inflamasi adalah keradangan, di mana keradangan ini boleh men-trigger
penyakit kulit seperti eczema. Pernah dengar tak kalau orang eczema kita advise jangan makan terlalu banyak gula sebab dia akan trigger your eczema flare. Yang kedua seperti psoriasis dan juga rosacea, dan yang paling common adalah acne. Sebab acne adalah salah satu penyakit kulit disebabkan oleh keradangan ataupun inflamasi. Okey, dan dan sugar juga, gula juga boleh menyebabkan aging, itu mencepatkan proses penuaan. Okay, proses penuaan ni terjadi apabila gula yang berlebihan kita kata initiate the process of kita panggil glycation. Glycation ni adalah proses di mana molekul gula ini akan mengcombine diri dia kepada protein, dan juga yang paling penting dalam kulit adalah collagen. So bila dia glycation proses ni berlaku, dia akan menghasilkan product, iaitu advanced glycation and product, di mana ia adalah sejenis radikal bebas, dan dia akan mempercepatkan degradation of the collagen. So this why kita panggil ni sugar sac. Pernah tak sugar sac? Nanti saya tulis sugar sac. Sugar sac ini adalah proses penuaan yang dipercepatkan oleh masalah glycation ini. Glycation ini disebabkan oleh tingginya gula. So molekul gula ni dia suka pergi pada lipids, dia suka pada protein. Dia proses glycation ni tidak memerlukan enzim. So dia sendiri akan bercantumkan diri dekat protein dan lipid dan menyebabkan degrade-nya protein-protein ini. Dan termasuklah kalau paling penting dalam kulit kita, di dalam dermis adalah lapisan kedua adalah collagen. So bila collagen tu degraded, kurang, dia akan menyebabkan proses aging akan tinggi. That's sugar sac kita tak nak. So kulit bukan sahaja menyebabkan acne breakout, ia juga menyebabkan aging proses yang cepat. Tidak ditambah lagi dengan external factor, iaitu faktor luaran di mana mempercepatkan aging proses penuaan seperti ultraviolet, dalam tak pakai sunblock, makan pula yang manis, dan juga pollution, duduk pula dekat bandar yang tinggi dengan pollution, tambah lagi external factor seperti stres dengan kerja, stres dengan PKP. So semua ini akan mempercepatkan proses penuaan. Nampak? So internal, dalaman dan luaran mempercepatkan kita jadi lagi tua. Okay. Apa yang boleh kita senang kita buat, kita kurangkanlah makanan bergula. Okay. Gula juga menyebabkan kulit kita berminyak. Yes. Bila kita PKP, we work from home. Bila kita work from home, makanan tu dekat, peti sejuk tu dekat. So kita tend to, waktu bekerja kita tend to snacking, tend to get dan paling cepat kita makanan bergula lah. Dan semua ini, sugar ini akan menyebabkan increase the high insulin production. So, bila increase-nya insulin ni akan menyebabkan hormon meningkat, terutamanya androgen. Dan androgen ini, seperti kita tahu, meningkatkan production of sebum ataupun minyak. So, tingginya minyak di dalam kulit menyebabkan senangnya kita, pores kita terclog, tersumbat. So, menyebabkan acne breakout. So, ini adalah antara faktor-faktor yang menyebabkan sugar menyebabkan kulit kita bermasalah. Okay. So, senangnya kalau kita kata macam mana kita tahu aging proses tu berlaku. So, senang je. Kalau skin aging ni biasanya dia akan menyebabkan kulit kita resistant to the mechanical factor seperti geseran atau luka je lambat je sembuh. So that's one of the early penuaan punya kulit lah, dan juga jadi kering, dan kulit nampak salur darah yang banyak kat bawah derma, dan dia less elasticity, dia tak bouncy lah, disebabkan kurangnya elastin di dalam kulit. Okay. So apa tip yang perlu kita amalkan untuk
kurangkan penggunaan gula. Pertama, we must what we call that mindful eating. So setiap kali kita makan, kita nak try makanan, kita perlu tengok apa kandungan gula. So sugar biasanya kalau dalam label ingredients, usually they will put sugar. Tapi certain dia akan tukar kepada fructose lah, kepada sucrose lah, kepada maltodextrin. So this is all the names yang you kena tengok di mana ia adalah sugar. Okay, dan obviously lah makanan macam donat yang nampak sugar, even icing atas kek, that's all sugar lah. So that's all obvious sugar. Dan kurangkan makanan yang berproses. So kita tak tahu gula ni adalah highly addictive substance. Dia sama tinggi addictive dia macam heroin. You know why? Because bila kita makan gula, dia akan menghasilkan dopamin di dalam otak kita yang menghasilkan satisfaction. So bila dia menghasilkan satisfaction, endorphin tinggi, gula akan menghasilkan hormon endorfin tinggi, dan juga menghasilkan hormon insulin tinggi. Insulin tinggi ni pula merangsang pengumpulan lemak. Dan pengumpulan lemak ni dia akan merangsang pula kita untuk sugar craving. So this is circle yang perlu kita break, yang akan menjadikan kita habits. So setiap kali kita tengok makanan manis, kita akan rasa satisfaction. This is what we call insulin fat storage trap. Dia akan circle lah. You lapar, you tengok gula, fat you makan banyak, fat tu menghasilkan sugar craving menghasilkan satisfaction because of the hormone endorphin. This is all within our brain that mengawal tingkah laku kita terhadap pemakanan. So mindful eating is a very important part in our life every day. Dan kedua, cuba minum air masak banyak, because kalau you dehydrated, kurangnya air, you akan tendency untuk sugar craving tu tinggi. That's ada kajian menunjukkan lah. Dan bila kita work from home, kita remove all the things yang dekat-dekat dengan kita, dekat pantry, dekat tempat kita kerja work from home tu, daripada snacking yang tinggi sugar. So dia akan mengurangkan lah kita nak ambil gula tu tinggi, dan substitute, gantikan snacking tu dengan buah-buahan, minuman air masak, dan juga eat balanced food. So bila you makan makanan yang seimbang, dia akan mengurangkan sugar craving. Okay, badan kita usually is craving tu because you lack of some nutrients. Okay, dan biasanya badan kita kalau nak satisfaction cepat, dia akan ingat makanan yang bergula, because that the image yang kita selalu letak dalam minda kita. Dan kurangkan stress level. Bila stress level tu kurang, you akan kurang untuk mendapatkan makanan bergula, because stress akan menyebabkan otak kita senang untuk mendapatkan makanan yang bergula because of the hormone endorphin lah. Alright. Dan tidur yang cukup juga akan mengurangkan sugar craving. So tidurlah 6 hingga 7 jam. Dan tidur yang cukup juga membantu kepada hormonal balance, yang akan menyebabkan kulit kita lagi bagus lah. So itu adalah antara kesan antara makanan manis dan kulit kita lah. So siapa yang buat tadi? Dan okay. Makanan gula, selain daripada makanan manis juga, kita perlu lihat kepada makanan kita panggil high glycemic index. High glycemic index ni di mana makanan ini menghasilkan gula yang tinggi, yang cepat dalam badan kita, seperti roti putih. So instead of roti putih, you can change towards the roti roti wholemeal yang low GI, di mana bila dia masuk dalam badan, dia tak menghasilkan gula yang tinggi di dalam badan. So bila search of the sugar, so search of insulin, so menyebabkan insulin tinggi yang menyebabkan proses-proses inflamasi itu berlaku lah. So tips, what is your home take message is, first, mindful eating, di mana mengurangkan makanan yang bergula, makanan proses, makanan yang obviously nampak sugar dan hidden sugar. Dan juga memilih makanan high glycemic index, mengamalkan makanan yang sihat dan healthy lifestyle, kurangkan stres dengan meditation, dengan exercise. Kita tahu di mana
yalah, time pandemic ni adalah time sangat stressful. So kita tend to eat the high sugar food. Lepas tu dapat pula jerawat, dapat stress pula. Okay. Saya rasa dengan ini saja perkongsian saya untuk makanan manis dan kesannya kepada kulit. Kita akan record juga live ini dan anda boleh lihat di Widakina IG dan juga Facebook. Okey, terima kasih kepada siapa yang join live. Bye.